This one we standard in Thailand, ah. We're in Thailand, Thailand number one. Thailand. You see the scenery, ah. Thailand, this one. Hey, Bobby, itu ada taxi. Taxi. We are in need of taxi. Kan ini habis taxi bye. Eh, apa sih? Taxi. Come on up. Tadi lah. Eh, take the pin number. Phone call lah. Eh, pergi depan sikit lah. Syah. Berak, gue berak. Eh, taksi. Taksi. Tak sih. Eh, mesti pun ni tak mau bodoh. Ni kau tak stop, bapak dia gila. Ah, bapak kau gila lah tu. Bapak dia yang gila tu. Jalan, sudah lah. Kau dah stop je. This is Thailand. We don't know where we are. Thailand number one. Wudu. Tak masalah sia. To be frank apa baik? Ha? To be frank apa baik? Frank aku tak tahu. Pergi Bali sah. Pergi Bali tak nak Bali. Yang kita pergi kau ni asal. Hey, aku pergi bom asal. Tak apa pergi bom siap. Ha, di sana Thailand bird. Thailand bird. Alamak. This one smaller can take on haya. Ini tak ada double yellow line. Ini taxi ni kena drift sikit dah. Kena hutak kau. Kena drift sikit taxi dia. Drift. Nanti kau post taxi dah beli. Okay. Our journey to Thailand. Yeah. Eh, pari, wester saya tak ikut Thailand. Kau tahu pun kau takut eh? Eh, buatlah sekarang. Tak kau bodoh.